Skot sedia. Bila dapat hukuman sedia tu, tangan tu janganlah nak bergaru-garu apa semua. Nak bergerak-gerak. Pandang depan. Faham? Okey, hari pertama kita belajar kawat, saya akan cek kekemasan pakaian anda. Kau kenapa pakai kasut? Tak ada saiz, Cik. Apalah, tak cukup saiz lah tu. Pakailah yang tu dulu. Alah, beg kau ni pakai atas perut. Orang pakai kat sini je. Dah landai, Cik. Boleh ketatkan beg tu kan? Bila-bila pakai sini tau, kat perut ni. Macam tu, bila-bila pakai kat bawah perut tu. Bila dapat hukuman sedia, kaki belakang tumit rapat. Ujung kaki kat depan tu buka 15 cm. Ha, macam tu. Ha, bagus. Ha, beg ketat elok. Okey, bagus. Allah, beri kau. Jurulatih kau tak ajar ke pakai beri macam mana? Ha, macam tu. Rambut ni masuk. Tak ada rambut keluarnya. Ha, macam tu. Bagus. Luruskan barisan. Pantas. Yang kanan sekali tu tak payahlah kat tangan. Turun je. Lepas tu kau diam je. Tak payah hantar kaki. Diam je tau. Yang lain je ikut. Pandang depan. Ha, tu satu lagi. Sedia macam mana tangan? Macam tu. Ha, betul. Ha, macam tu. Ha, go. Skot akan bergerak ke kiri dalam satu barisan. Kiri, pusing. Ha, betul-betul. Rapat tumit belakang tu. Cepat jalan. Hormat ke hadapan. Hormat. Ha, betul-betul. Berhenti kaki kiri. Depan hormatlah. Ha, terus pusing. Ha, macam tu. Cepat jalan. Tadi aku dah cakap dah. Jangan gaduh. Jalan betul-betul yang depan ni. Tukar langkah. Nak tampalah kawan-kawan. Aku dah ajar dah tadi. Hormat selaku terima gaji. Hormat ke hadapan. Hormat. Encik, kita orang terima gaji juga, kan, Cik? Silap. Maaf. Alah, teringat pula masa saya tengah berkhidmat dulu. Semula. Cepat jalan. Hormat selaku terima CJ. Hormat ke hadapan. Hormat. Pandang depan. Bukan macam tu. Tangan lurus. Depan. Tu nak minta doa tu. Alah, kau orang ni. Betul-betul lah. Kau sedia? Okey, selesai latihan kawat kita pada hari ini. Esok kita jumpa lagi. Kau orang kat dorm tu, nak pergi dewan makan ke, nak pergi tandas, belajar kawat. Ingat bahasa hukuman. Faham? Faham, Cik. Ini tak. Bunyi macam tarik lembu jatuh. Blok-plak. Faham? Belajar semua kali. Faham, Cik. Skot sedia. Keluar baris.